Vamos, Siri. Sana. Le puse one round, Okay. Siri JDS Custom. Okay. Yang seterusnya. Yang seterusnya, Adam DSX Cross. Adam. Ada am. Situ pak. Okay. Seterusnya, Ali Ayub Extreme. Klaim lebih amat. Amat grab. Tempat keenam adalah Gus AKA Nafis B2K Cruz. Gus. Gus AKA Nafis B2K Cruz. Okey, tempat kelima, Man Mini Rider. Okey, Man Mini Rider. Okey, tempat keempat, Off Racing Junaidi B2K Cruz. Lagi man. Man sekarang datang ke top ini. Oh, dia ada gift. Dia ada gift. Plug dengan lampu. Hamper. Oh, plug dengan hamper. Okay. Dapat GoPro eh? Third place. Tempat ketiga, Din Saleh DSX Cross. Okay, Din Saleh DSX Cross. Third place. Nak tengok tangan yang dulu.
Yung eh. Second place. Oh, Tania, Tania. Okay, tempat pertama akan memenangi trofi drone, wagon drone, plug sama handphone. Okay, tempat pertama yang akan diumumkan, tolong tampil ke hadapan, ambil gambar dulu. Okay, semua berada di atas. Okay, dengan nama-nama. Okay, Ali Isha Extreme. Yeah, Ali Isha Extreme. Okey, sorry eh. Dia ada gangguan sikit lagi eh. Dan saya akan panggil nama ni, tolong masuk dekat office lagi eh. Tolong masuk office depan eh. Masuk dekat office. Okey. Syairil Idham. Okey, hara kiri. Muhammad Hanafi bin Abdul Majid Caplau. Muhammad Iqmal Fentanyl. SG oh, Fentanyl. Okey, Muhammad Syumri bin Johari Caplau.